Guys, good morning. Happy Fridays to all my Facebook friends out there. Today is 1st of May. Bukan lagu itu Bee Gees ya. Bee Gees punya lagu. When I was small and Christmas trees are small. Okay. Hari ini kita eksplorkan kulit pisang, banana skin. Jom kita tengok, saksikan. Explorekan. Kulit pisang pun boleh makan. Kita dengan hina di pulau ini, kesian orang sudah COVID. Mana tahu dia viral nanti. Tengok. Betul-betul itu. Orang tengok itu. Apa ini? Iya. Kulit pisang. Ini kulit pisang, makanya dimasak macam mana ini masak? Ini wakerin dulu. Oh, keringkan dulu. Jadi macam kelopok lah. Ini. Kulit pisang. Temukan di sini. Okay, inilah kulit pisang, kita jemurkan. Tengok apa yang terjadi nanti, kita jemurkan sampai kering. Okay. Biar dia jadi macam keropok. Nanti kita tunjukkan macam mana cara dia nanti lepas dah kering. Oke, sekarang matahari pun tak berapa panas lah. Tadi hujan-hujan mandung-mandung. Oke. Tunggu nanti sampai petang. Nanti dah kita tunggu dah sampai dah kering. Nanti kita sambung lagi. Kita akan sambung lagi. Kita tunggu dia sampai kering. Okay, bye. Assalamualaikum.